Tun Dr. Mahathir pernah dipecat dari UMNO pada tahun 1969 kerana menegur Tunku Abdul Rahman. Namun, dia tetap berjuang. Setelah pilihan raya umum pada 10 Mei 1969, menyaksikan Parti Perikatan kalah di beberapa buah kerusi penting, kesannya tercetuslah peristiwa 13 Mei 1969 yang telah menggoncang pemerintahan Tengku Abdul Rahman. Peristiwa 13 Mei ini menyebabkan Tun mengkritik pemerintahan Tengku. Beliau menuduh Tengku Abdul Rahman terlalu berlembut dengan tuntutan orang Cina sehingga berlakunya peristiwa 13 Mei ini. Sebagai makluman, Tun telah kalah dalam pilihan raya umum tersebut di kawasan Parlimen Kota Star Selatan. Beliau tewas dengan calon PAS Haji Yusof Rawa yang mendapat 13,201 undi dan Tun dari Perikatan mendapat 12,032 undi. Ini menyebabkan beliau lantang mengkritik kepimpinan Tengku Abdul Rahman melalui suratnya kepada Tengku bertarikh 17 Jun 1969. Antara yang dikritik ialah cara Tengku menangani permasalahan orang Melayu sehingga berlakunya ketegangan kaum Melayu dan Cina. Namun surat Tun Dr. Mahathir telah terbocor dan disalin serta disebarkan secara meluas. Tengku berpendapat Tun harus keluar dan dipecat daripada UMNO. Akhirnya, beliau telah digugurkan sebagai ahli Majlis Tertinggi UMNO pada 12 Julai 1969. Kemudian, beliau dipecat dari UMNO pada 22 September 1969 dengan satu keputusan yang dibuat oleh Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang bersidang khas untuk hal itu. Tetapi, Tengku tidak hadir dalam mesyuarat tersebut. Seramai 25 orang menyokong dan 5 menentang penyingkiran Tun. Antara yang menentang ialah Syed Jaafar Alba dan Syed Nasir Ismail. Antara yang turut dipecat adalah Musa Hitam. Beliau dipecat pada 28 Julai 1969. Musa Hitam selepas itu telah berangkat ke London untuk menyambung pelajaran. Tun berada dalam buangan selama 21 bulan. Ini telah mematangkan beliau tentang politik dan UMNO serta pemodenan bangsa Melayu. Pemecatan Tun tidak menamatkan riwayat politik beliau di dalam UMNO. Buat sementara, beliau menjadi pemberontak dalam buangan. Beliau tidak menyertai mana-mana parti politik pada waktu itu. PAS dikatakan bersedia menerima beliau. Tun pernah muncul dalam satu rapat PAS untuk membidas pemimpin UMNO waktu itu yang beliau tuduh tidak begitu membela orang Melayu seperti yang dijanjikan. Semasa menjalani tempoh pemecatannya, Tun telah menulis sebuah buku yang bertajuk The Malay Dilemma pada tahun 1971 yang diterbitkan di Singapura. Buku ini diharamkan di Malaysia dan ditarik balik ketika Tun menjadi Perdana Menteri. Apabila berlaku perubahan kepimpinan UMNO yang diketuai oleh Tun Razak, pemulihan Tun mula menyusul dengan segera. Namun UMNO tidak boleh membawa masuk beliau begitu saja. Beliau pula membuat permohonan. Namun Tun tidak begitu gairah berbuat demikian. Datuk Harun Idris, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO pada 1971, telah pergi berjumpa sendiri dengan Tun di Alustar untuk meyakinkan bahawa tenaga beliau sangat diperlukan UMNO. Akhirnya, Tun pada 6 Februari 1972 membuat permohonan dan diterima memasuki semula UMNO berdasarkan surat beliau kepada Tun Abdul Razak. Tun tidak menjadi ahli UMNO di Kedah, sebaliknya di Cawangan Rawang, Selangor. Selepas itu, beliau memenangi kerusi Majlis Tertinggi dengan undi terbanyak dalam pemilihan jawatan parti 1972. Kisah Tun Dr. Mahathir ini adalah satu sekel cabaran dan mehnah perjalanan pemimpin yang berani menegur kepimpinan. Oleh itu, mana-mana pemimpin yang dipecat, dibuang, dihina, satu saja yang perlu dilakukan. Istiqamahlah, berjuang sampai ke bandaran terserlah. Allah suruh kita terus berjuang walaupun susah. Infiru khifafan wa thiqala. Keluarlah kamu dalam keadaan ringan atau berat dalam berjuang. At-Taubah ayat 41. Teruskan bersama Ustaz Pro demi perubahan minda, jiwa dan tindakan kita. Assalamualaikum.